MKMF, My Kampung, My Future adalah satu jalan penyelesaian mendorong generasi muda desa meraih pendapatan lumayan dalam sektor agribusiness. Saya pun dulu kerja di luar, mana tak ada belia-belia pulang kampung. Saya balik dan alhamdulillah lah. Memang kalau boleh saya nak tengok produk saya di semenanjung Malaysia ni semua. Bila saya nampak ini satu peluang yang baik, saya cuba memikirkan macam mana untuk meluaskan lagi pasaran. Sebenarnya peluang tu ada di depan mata kita, bukan jauh di luar. Maknanya ada di kawasan kampung kita terutamanya. My Kampung, My Future. Strategi Lautan Biru Kebangsaan.